And for your information, all participants will receive a certificate of participation and also training hours. All right. Those who have joined us yesterday, so obviously you already know the etiquette, but those who join us for the first time, allow me to explain a bit. So for this particular session, all right, hopefully that all phones should be silenced during the video conference, and please keep that the phone away from the microphone to avoid static. To limit background noise during a multiple call, please mute your microphone when you're not speaking. Try to avoid interrupting the speakers and use the chat features, all right, to ask questions while the speaker is presenting. Since we are live streaming and also recording the session, please dress appropriately. And if you don't want to be in the camera, you can just switch off your camera and please be aware of your surrounding. So allow me to introduce your trainer for today. All right. So the session is about Kaizala, a mobile-friendly, engaging and trackable for easier teaching and learning. So the session will be conducted by Puan Noridah Abubakar. She is currently the e-learning coordinator from the Faculty of Sports Science and Recreation, and she is also a senior lecturer there. And she will be assisted by Encik Wan Saiful Azam bin Wan Ismail. He is also an e-learning coordinator at the Machang campus. And he is also the senior lecturer from the Faculty of Computer Science, Computer and Mathematical Science, sorry. All right, so without further ado, Puan Noridah, the session is yours. Terima kasih semua join workshop ni. So pagi ni kita nak explore tentang Kaizala. Okay, mungkin sebelum ni ramai yang tak familiar dengan Kaizala. Okay, ini ialah produk Microsoft sama ada kita subscribe. Dan UITM memang ada subscribe ataupun yang tak subscribe pun boleh pakai. Ia percuma. So student yang tak ada account tak ada masalah Okay. Semua dah install ke Kaizala? Kaizala ni boleh download daripada Play Store So saya text kat sini nak check. Ada sesiapa yang belum install Kaizala ke semua dah? Okay, Cik Azmi dah install. Terima kasih. Jiran. Okay, Skin. Thank you. Dr. Jam. Dr. Jam tolong install sekarang Pergi dekat Play Store. Okay. Find Kaizala. Very fast installation. Minta maaf sebab tak dapat nak demo tu dekat phone dah ada. Betul. Ada Kaizala web. Okay. Tapi sebab ni mobile app. Jadi kita kena install dalam phone dulu. Lepas tu bila kita nak pakai online dekat web, kita boleh terus gunakan. Tapi dekat phone pun kena on juga. Kepada yang tengah dengar streaming, saya menjawab soalan daripada chat Dan yang mendengar streaming pun sangat dialu-alukan untuk install sekali. Jadi kita boleh buat sama-sama. Kaizala ni good thing dia tak ada limit. Members dalam group tak ada limit. Macam kalau another apps kan, ada yang ada limit kan. And one thing just to let you know, of course tak ada app yang perfect lah. So Kaizala ni ada kelebihan dan ada juga sedikit kekurangan. Lepas dah install kita nampak ikon Kaizala. Feature dia hampir sama dengan WhatsApp web, Telegram web, tapi dia ada advantage yang kejap lagi kita akan tengok. Biasa kalau dalam WhatsApp web, dalam WhatsApp lah, WhatsApp, Telegram kan. Kalau kita buat broadcast, it's just one way communication. Post je yang post information. Tapi members, okay, contoh kita buat kelas kan. So student tak boleh post apa-apa, dia tengok sahaja kalau kita guna broadcast method. Okay, tapi bila gunakan Kaizala, even though kita ambil sort of broadcast, tapi dia ada ruang untuk like, ada ruang untuk komen. Jadi dalam kita punya message tu, dalam app tu, dia tak semak dengan macam-macam posting, dan posting dia lebih centralized, lebih fokus. Okay, cun. So kita buka Kaizala app.
Okay. So profile kita ada kan dekat atas sekali. Kat bawah pun ada. Kita boleh contact dengan contact kita yang ada Khaizala. So kita boleh berhubung. Tapi untuk tujuan PMP, hari ni kita akan cerita untuk create group eh. So tekan plus dekat sini. Saya tunjuk dulu eh. Okay. So kita create new group. Okay, bagi nama group. So contoh untuk hari ni saya bagi nama Khaizala Workshop. Okay, kalau ada gambar nak letak, kita boleh letak gambar. Okay, so saya dah pilih gambar. Klik done. And then next. Add participant, minimum kita kena ada satu participant eh. Okay, saya nampak ada Dr. Jamatul. So, saya add Dr. Jamatul dulu. Okay, so kita nak invite people. Klik sini, invite people. Nanti kita ada pilihan. Dia akan bagi dalam bentuk link, QR code dan code. So, tuan-tuan perempuan boleh masuk pakai code ni. Nak senang kan? Ataupun nak scan pun boleh. Kau nak scan ni QR code dia. Ataupun kau nak masuk pakai kod. Nah ini kod dia. 298894111. Okey, minta semua yang join workshop ni untuk masukkan kod ni. Join group eh. Kita tunjuk eh. Dekat atas ni ada join group. So klik join group dan masukkan kod. Masukkan kod. Eh? So enter kod ni, masukkan kod yang tadi tu. I go back to get the code. Nak QR code? Okay boleh. So semula pergi kat situ. Klik sini eh dekat atas tu. Sebelah title workshop kita, sebelah title group kita. And then click invite people. Okay. So ini QR code untuk yang nak scan. Sekarang saya tunjukkan number eh. Semua minta tolong join eh. Kita akan buat latihan kat sini. Sebenarnya saya plan nak buat dua group, nak bagi nampak perbezaan bila student boleh buat posting dengan student tak boleh buat posting. Tapi tengok masa ni dah tak banyak, kita tinggal separuh lagi masa. Jadi saya rasa kita proceed dengan satu group sajalah. Okay, so setting untuk group ni, kan saya masih dalam group setting kan. Okay, kan ada tiga butang, tiga titik dekat sebelah kanan ni. Okay, ada group setting. Okay, so kat sini ada option chat history, delete for everyone. Yang ni yang bestnya. Dalam WhatsApp kita tak ada ni, delete for everyone. Bila kita admin, okay, kita yang open group tu, ada student buat posting, biasa siapa yang buat posting dia aja yang boleh delete for everyone kan. Lepas tu kalau macam message tu dah lama sikit, dia yang buat posting pun tak boleh nak delete for everyone. Tapi dalam Khaizala walaupun posting tu dah agak lama, tetap boleh delete eh untuk admin bila kita enablekan feature ni, delete for everyone. Dan kita boleh control kat sini, send message all participants ataupun kita nak only admin. So yang tadi saya ada mention, kita boleh control tak nak bagi kita punya messaging ni semak, kita boleh control only admin saja boleh post. So saya cuba ambil feature ni dulu eh. Nanti you all nampak beza dia. Okay. Okay. Send action. All participants sekarang dan saya akan tukar only admin saja boleh send action.
action ni termasuklah buat survey, ya, buat quiz, buat presentation, buat training. Okay, nanti kita tengok. Okay. And invite member pun kita control only admin. Baik. So dah buat setting je. Dan kita ada 10 orang eh. Cukup ahli lagi. Ha, tadi Mr. James sempat masuk eh daripada Rembau Campus sebelum setting bertukar. Ya, yeah, that's why dia boleh post. Tapi peserta lain tak boleh post dah sekarang kan? So saya akan buat posting. Okay, ini antara yang kita ada eh. Ha, ini yang app lain tak ada. Kita boleh buat announcement, boleh assign job. Okay, job ni kita boleh bagi, kalau untuk kegunaan PMP, kita boleh bagi tugasan lah. Ya, yeah? Let's meet, okay, click poll dan ada beberapa perkara lagi. Kita start dengan announcement dulu. So this one kita boleh send dulu. Okay, nampak tak bila ada posting yang kita gunakan action eh. Action dekat sini kan. Ini adalah action eh. Sini. Tadi saya buat announcement kan, dia daripada action. Okay. So dia ada like, ya, yeah, dan comment. So kalau student nak post, okay, peserta nak post, dekat sini dah tak boleh kan sebab dah disable. Polisi dah tukar tadi. Okay, you can post here. Ni. Okay, dia akan beritahu lah siapa yang bagi komen tu, masa, ada information kat situ eh. So ini dia ada ciri-ciri macam apa, social media lah kan, ada like kan. So dia sukalah bila dapat attention, cuma sekarang dalam situasi kita sekarang dia tak boleh post, dia disable. Tapi so like tu dapat kat kita lah yang postnya. Okay. Itu saya gunakan announcement dan buat welcome. So kita boleh gunakan announcement nak bagi tahu apa plan kita untuk minggu ni contohnya. Ya. Yeah. Okay, next saya tunjukkan job eh. Okay, job ni kita boleh guna untuk bagi tugasan lah. Ya, yeah, antaranya lah. Ya, yeah. So first task contohnya. Dan kita boleh set. Ini yang best ni. Boleh set due date eh. So due date contoh yang ini bagi sampai besok. Sampai besok ataupun kalau nak tarikh lain boleh klik lah. Boleh pilih tarikh eh. Okay, sampai minggu depan ke, bagi seminggu kan. Sampai 10 hari bulan. Okay. Jam 5 petang. Okay, set. Okay, result dia kita boleh control. Okay, untuk kita saja ke semua boleh tengok. Saya cadangkan biar je semua boleh tengok kan, senang. Okay, dan kita kena assign eh. Untuk job kita kena assign. So kita boleh assign. Contoh saya assign pada semua yang dalam group ni eh. Okay. And okay, so dah siap. Nampak gambar. Jadi tak wajib eh gambar, boleh letak, tak letak pun tak apa. Okay, and then send job. Okay. Tadi best kan kita boleh set due date. Dan dia bertambah best lagi, tengok ni, dia ada due in 7 days. Okay, dan dia akan countdown, besok jadi due in 6 days. Okay ke, ada soalan? Betul.
Puan Norida, boleh tak tukar setting tu balik semula? Setting yang mana? Yang admin tu. Sebab kita orang semua tak boleh nak buat apa-apa dalam group tu kan? Oh ya, ha, tak boleh buat posting. So nak buat posting terus eh? Boleh, boleh, boleh. Eh? So, saya tukar. Group setting. Okay, so send message. Send message. Okay. All participants. Okay. Okay. So yang ini, yang first task tadi, semua orang dapat kan? Update status. Okay. So dia ada pilihan sama ada in progress ataupun complete. Ya. Yeah? Contoh saya respon dulu. Saya in progress. Okay. Dan boleh add note lah. Okay. And then submit. Okay. Bila ada yang submit, status akan updated dekat sini. Okay. Ni kan ada seorang dah submit complete. Okay, boleh tak yang lain update status? Kita tengok dia terus bagi summary dekat depan ni eh. So contoh kita hantar dekat 30 orang pelajar. So kita tengok, kita scroll je kita tahu. Oh, dah 20 orang dah siap. Ya. Yeah? Dan kita tak payah nak check seorang-seorang. Siapa yang dah hantar, siapa yang belum, sebab dekat sini kita boleh klik je dekat job kita ni, dekat task kita ni. Okay. Dan dia akan bagi details. Okay. So kat sini 7 complete, 8 in progress. Okay. Dan kemudian kalau kita nak remind, kita boleh klik ni eh untuk remind balik. Okay. Ini status kita yang saya punya tadi sebab saya klik in progress. Okay. So siapa yang dah complete kita boleh tap eh. Boleh tap. Tengok. Okay. So these are participants, members yang dah completed. Okay. So for those yang tap in progress tadi, okay, bila kita dah siap, katakan besok atau petang ni kita dah siap kan? Okay, kita boleh update eh. Update status semula dan tukar pada complete. Okay, kita boleh tukar. Yang dah sebenarnya declare complete, tiba-tiba tengok eh alamak sebenarnya tak complete lagi. So kita nak tukar kepada in progress. Boleh. Tak ada masalah. Ya, yeah? Selagi job ni belum due, kita boleh tukar status dia. Okay ke? Saya tak nampak pusing. Oh, ataupun you are buat posting for a job in the group that you created in your phone eh. Okay, saya teruskan ya. Eh? Boleh? Okay. Kita try let's meet eh. Let's meet. Let's meet ni contoh nak buat meeting, nak buat discussion. Okay, so kita boleh set eh. Ni macam invitation lah kalau dalam Google Calendar tu kan, kita send invitation. Okay. So let's meet. Contoh kita nak buat. Ini tak semestinya jumpa fizikal. Kita nak jumpa online pun kita nak set time. Contoh nak buat meeting petang ni kan. Nak do via Google Meet. Okay. Okay. So nak jumpa petang ni pukul 3. Set. Alright, so kita boleh masukkan tempat. Okay, agenda kalau ada agendanya. Okay. Okay. Show result ni to me, tak payahlah. Eh, biarlah semua boleh nampak. And then send. Alright. So hasilnya kita nampak in 4 hours ya. Yeah? Dan yang bestnya yang ini dia link dengan kita punya clock dekat PC, dekat phone, dan dia masuk dalam kita punya calendar. So nanti ada reminder, countdown sama macam tadi, dia akan ada countdown kan. In 3 hours, in 2 hours, lepas bila sampai je masa, dia ada reminder, dia keluar bell. Walaupun kita tak on Kaizala. Okay.
Macam mana nak buat let's meet tadi? Pergi dekat action kat sini. Okay, pilih action let's meet. Okay, thank you. Alright. Oh, ada yang tak ada klik let's meet tu, klik add more. Add more ada lagi feature-feature lain yang tak default masuk. Sini tak ada sebab saya dah masukkan dah. So kalau you all yang tak masuk dia tulis new kan. So just klik add je. Okay. So alang-alang buka sini so kita nampak kita boleh share juga photo with location. Okay. Ini berguna kalau meeting kan. Tapi dekat sini saya tak buat lah kot dekat sini nanti sebab mungkin ramai yang tak prefer lah saya rasa kan nak bagi sebab location dia akan tengok your current location dan masing-masing kat rumah kan. Okay. Now, quick poll eh. Quick poll. Okay. Quick poll ni short survey lah. Dia biasa satu soalan saja. Dia memang bagi untuk satu soalan je. Okay. So contoh kita nak buat poll ICT competency. Puan Norida nak tanya. Yang untuk setting task semua ni kalau dalam group admin saja boleh buat kan? Setting task action yang tu. Yang tadi buat job meet tak. Semua. Sebab kami yang semua itu, yang members tak ada features tu dalam group. Tapi okay. Kalau buka personal punya ada. Betul. Yang itu okey saya ni saya post sekejap eh. Okay. So yang tadi tu saya patah balik dekat sini eh. Dekat group setting. Okay. Group setting. Tadi kan yang ni send action ni. Okay. Saya set only admin. Okay. So yang ni bila kita buat macam ni student tak boleh buat lah action tu. Okay. Untuk hari ni saya allow balik eh. All participants. Okay. So you all can get the action button tu. Okay, great. Bagus juga eh, kita test macam tu tadi. Jadi nampak kat mana kan? Alright. Okay, one thing kalau you perasan, posting macam ni kan? Yang single posting, dia tak ada like dengan komen. Okay. Welcome Dr. Mayu. Okay. Boleh join eh. Walaupun tengok daripada Google Stream, no problem. Kita test sama-sama. Alright. Ini, kita tak ada button reply direct macam dalam WhatsApp. Okay. Tapi kalau buka dekat WhatsApp web, boleh eh. Webapp.kaizala.lah. Okay. So yang ni Kaizala kita kena on dekat app eh. 01. Kita masukkan nombor telefon. Okay. And then click continue. Okay. Lepas tu dia akan hantar pairing code pergi phone kita. So boleh tengok dekat phone masing-masing apa code yang keluar. In my case dia keluar 1806. Okay. Tick this one. I've read understood accepted ni. Okay. And then verify and sign. Okay. Okay. Yang ni, gua tengok dia ada macam WhatsApp kan? Ada reply button. Tapi kalau dekat web, kalau dekat phone app kita tak ada eh. Tak ada reply button direct. Ke ada siapa-siapa jumpa sebab saya tak jumpa. Kalau nak reply direct. Okay. So boleh share kalau siapa jumpa. Saya pun tak tahu semua tentang Kaizala ni. Okay. So sini kalau nak reply. Okay.
Kalau dalam phone tak ada eh. Oh, tekan lama. Thank you. Thank you, thank you. Alright, boleh eh? Okay, good. Tapi dekat sini, ada satu lagi. Ha, mungkin tuan-tuan boleh tolong kalau nampak kan. Sini dia tak ada ni. Dia tak ada like dan komen. Kan, kau tengok kat sini kan. Kalau dekat phone kita, kan ada like dan komen kan. Itu kekurangan yang saya nampak sikit dekat sini. Kalau kita through web. Okay. Tapi kita akan banyak pakai dekat sini lah. Kalau dekat web ni mungkin masa kita nak masukkan material, masa nak buat training, nak buat quiz sebab kita nak copy paste soalan daripada dokumen kita kan, daripada Word ke PDF ke. So next, kita teruskan picture. Okay, saya cuba nak tunjuk yang ni, yang ni best. Kalau kamera eh. Okay, ini kamera. Okay, contoh kan kita nak bagi gambar lah. Saya ada buku kat sini. Nak suruh student baca kan. Okay, bila dah dapat kita boleh edit terus. So nak masukkan tulisan. Okay. Okay, itu kalau tulis dan boleh juga itu, tadi kan pakai pen untuk tulis ataupun nak pakai teks. Okay. Adjust. Okay. So posting kita kat sini kalau tengok dia ada juga button like dan button comment. Okay. So student boleh comment lah. Okay, very good. So semua image yang masuk ni dia akan masuk ke dalam folder lah, folder Kaizala eh. Macam dalam WhatsApp tu juga kan, dia ada folder WhatsApp image. Okay, next. Okay, kita boleh ada kudos. Okay, so kudos kita boleh assign lah nak bagi dekat siapa. Okay, contoh saya bagi dekat Dr. Nazira. Alright. Dan kita boleh type eh. Okay, so kalau tengok dekat sini ada like dan komen juga. Okay, we can have also checklist. Reaction, checklist. Checklist ni kalau tak ada dalam list, click add more eh. Okay. Okay, so kita boleh enter item. Contoh kita nak organize event. Nak buat conference, let's say. So poster ada ke belum, mungkin registration form.
venue. Okay. Bukalah 2-3. Oh, sorry. Nama dia. So, conference checklist. Okay. So yang ini, semua group member boleh update eh. Boleh update checklist. Can somebody go and update? Okay. To update, you just tick saja. Contoh saya tick satu eh. Venue booking. Okay, katakan saya dah buat. Okay. Boleh. Kita ada pilihan sebab untuk upgrade ke group organisation sebab kita ada Microsoft 365 account. Ya. Yeah? So kita boleh linkkan account kita dengan Office 365 kita. Contoh kat sini kan, dekat profile ni, okay, so you click ada option link account. So untuk macam nombor saya ni, saya link lah. Ya. Yeah? Link dengan UiTM. Ini lama eh sebab saya start pakai ni dah quite some time. Masa awal-awal UiTM subscribe dulu. Kalau yang baru pakai nanti dia punya ID ni pakai email address kan. Email address alliancestaff.uitm.edu.my. Okay, we go back to chat. Oh ya, one thing, kalau kita ada buat macam team teaching, kita nak set admin kan, ada people as admin. Contoh dalam case ni sekarang saya seorang je admin kan. Okay, contoh saya nak add Dr. Mayu pun jadi admin. Okay, just tap lama sikit. Dia dekat nama dia. Okay, dan boleh ni eh, tap make admin. Okay, kalau kita nak remove tadi ada option kan untuk remove from group. Sekali lagi nak test yang kamera ni, okay. Dokumen pun boleh eh, kita boleh attach dokumen. So yang kalau kamera, contoh eh. Saya ambil gambar, sticky notes ni. Eh, apa-apalah nak ambil gambar kosong pun boleh macam ni kan, meja putih. Okay, sticky note. Dan kita boleh tulis kat situ. Dia function macam whiteboard lah. Kalau siapa mungkin lecturer maths ke nak tulis ataupun apa-apa subjek lah kan. Nak tulis something, nota ke apa. Okay. Ada soalan ke? Training eh. Untuk request attendance, dia ada option minta dia hantar gambar ke tidak eh. Yang ni kita boleh tick, boleh untick lah kalau tak nak dia hantar gambar. Tapi dia akan automatik pilih location. Okay, dia akan automatik attach dengan location. So untuk latihan ni kita tak buat lah, nanti you all try buat sendiri lah eh. Sebab nanti expose pula location masing-masing kan. Kita try yang training eh. Quiz dulu lah. Quiz dulu eh. Quiz juga ringkas. Okay. So yang ini contoh kita buat quiz one eh. Quiz one. Saya gambar eh.
So ada option, okay, nak jawab lebih daripada satu ataupun, okay, kalau tak kita tak tick tu, dia satu je lah. Boleh jawab. Okay, when I click done, when I tap done, done eh. Okay. Dia akan prompt untuk kita pilih jawapan yang betul. Okay, so let's say this one, I pick 1 month. 1 month. Okay, and then submit. Okay, dan kita boleh add lah soalan lagi eh. Kita try satu je dulu. Next. Okay. Dan kita boleh set eh. So quiz ni dia kena ambil, dia terus online lah dan dia bagi due. Due bila? So due, kita nak dia jawab hari ni juga kata. Hari ni sebelum pukul 5 lah. 4:30 set. Okay, so result is visible. Okay, show correct answer. Okay, send quiz. So boleh cuba jawab. Dia tengok eh, dia akan terus keluar summary result kat sini. Okay. So ada 4 orang dah jawab. Okay. So kita boleh tengok eh. Siapa yang dah jawab. Dan siapa yang belum jawab pun kita boleh tengok. Ini eh. Dia ada report dia. Okay. Okay. And this one. Bila dah close. Ya. Yeah, ataupun kalau kita nak close manually pun boleh, just tap je dekat close quiz ni. Dia akan close lah sebelum tamat tempoh. Ya, yeah? Pause close. Okay. Kalau kita close, kita boleh download eh data ni nanti. Okay, dia akan bagi dalam bentuk CSV file. Close, quiz, poll. Ya, yeah? Ada data dalam bentuk CSV. Nanti dia akan bagi link. Oh, ada yang dah start main game eh. Okay, ha. Ada few games eh. Embedded together with this. Tak payah external apps. Okay, last but not least. Boleh eh? Puan Su, boleh ke saya tunjuk satu lagi? Lebih masa sikit untuk ni. Training. Training ni macam kalau ada yang dah biasa pakai iSpring kan. Dia lebih kurang macam tu. Sebab kita boleh selang-seli kita punya presentation, kita punya maklumat sama ada video, PowerPoint, PDF ataupun image file selang-seli dengan soalan. Okay. Okay, so kita boleh add content. Okay. Typo eh. Dia tak, kalau back ni dia hilang tu yang ni, so kita kena delete. Okay, then kita boleh add question eh. Okay. Let's say yang ni tiga-tiga jawapan dia. Yeah. So we take all. And then. Dan. So jawapan dia. Tiga. Alright. So next. Okay. So dia ada option sama eh. Kita boleh set expiry date. Result. Okay. Lagi dia buat sekali ke berkali-kali. So ini kan self assessment kan. So biarlah dia buat berkali-kali. Kalau salah nanti dia boleh buat semula. And they feel happy. Okay, and then ada option juga correct answer. Okay, send training.
tu boleh cuba jawab. Okey. Saya pun ambil juga lah ya. So start training. Okey. Click start, tap start. Okey. Ini image kan? Ada okay, keluar soalan. So let's say I answer. Correct. Next. Okay. Dia keluar lah notification eh. Correct. Kalau tak betul dia beritahu tak betul. Okay. Okay. Complete training. Alright. So dia akan bagi terus eh. Immediate report. Bila dah ada orang jawab. So sekarang ada dua orang kan? So I can go in to check. Okay. Dan boleh retake eh ni. Ada take training again sebab kita tadi allow multiple attempt. Okay. Ha, tadi kat luar nampak dua kan, bila masuk dah lima. Okay, so ongoing dia macam auto update. Ya. Yeah. Okay, and then so kita boleh tengok eh. Kalau soalan tu soalan subjective, structured, we can even see apa jawapan dia bila kita tap dekat nama dia. Ya. Yeah. Yang ni just bagi details lah dia completed bila. Ya. Yeah. Betul. Tadi ada ni kan, hanya boleh delete for me. Yes, untuk members boleh delete for me. Tapi kalau admin boleh delete for everyone. Okay, sorry. Kalau you posting, you boleh delete for everyone juga. You tak boleh delete orang punya posting, tapi admin boleh delete orang punya posting. Lepas tu kita boleh macam ni. Apa? Siapa ni Puan Su share? Nah, kita boleh letak dalam posting tu, boleh letak link jugalah. Ya. Yeah? Contoh kita nak suruh dia tengok. Okey. Tengok kan. Boleh post. Betul. Boleh post macam dalam WhatsApp. Ya. Yeah? Cuma kalau perasan tadi advantage dia, bila kita ada lesson, dia akan centralize. Maknanya dia orang nak tanya tentang lesson ni, dia go to this comment. Kita dah pesan lah, bagitahu siap-siap dekat dia kan, buat rules bila start tu. Okay. So nak tanya berkenaan topik ni dekat sini aje. Jadi dia tak semak lah banyak-banyak. Macam ni sebab kita buat hands-on training kan, hands-on exercise. Okay, sebab ada banyak sikit lah. Kalau untuk PNP, kita boleh control sebenarnya. Kita boleh block lah, ya, yeah, ada posting. So dia nak post apa-apa, dia pergi kat comment based on tajuk tu. Dan kita boleh buat macam kalau discussion, okay, boleh letak sort like this. Kita pinjam tak eh, lesson plan ni. Okay. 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 So dia nak discuss, dia discuss kat sini lah. Ya. Yeah. Ini tak mau. Okay, delete. Okay, so I have option delete for everyone. Okay. So rasanya setakat tu lah sharing kita hari ni kan. Thank you eh everyone. So nanti kita keep in touch lah, sama-sama explore, sama-sama cuba guna. Mudah-mudahan bermanfaat lah untuk semua. Thank you, thank you, thank you to all of you. Ya, yeah, yang join workshop ni dan yang streaming. Assalamualaikum.